Okey, Assalamualaikum. So ini aku nak tunjuk dalam grup banyak yang komplain sebenarnya PKP kereta tak boleh start lepas parking 2-3 hari. Ada yang lepas parking 2 hari pun terus tak boleh start. So ni dah seminggu tak start. So kita akan tunjuk sebenarnya tak ada masalah, melainkan anda punya bateri ataupun anda punya electrical system berproblem. Abaikan kereta tengah sepah. Okey, so aku buat kat belakang ni je lah, shoot. Okey, sebenarnya kereta anda ni dia ada dua sebab je dia, bateri dia akan hilang charge sendiri ataupun lepas parking tak boleh nak start. Ada dua je sebab dia, kebiasaan. Maknanya bukan masalah starter tu masalah lain, dia tak ada kena dengan parking ke apa ke, ataupun bukan masalah fuel pump. Maknanya selain daripada masalah ni, dua sebab yang boleh jadi adalah masalah wiring anda ada problem. Dia ada arus bocor. Kalau dalam term bahasa Inggeris dia parasitic withdrawal. Maknanya dalam keadaan enjin dan semua elektronik kereta dimatikan, ada withdrawal, ada pengeluaran arus daripada bateri anda. Kebiasaan masalahnya adalah daripada radio, ataupun ada short circuit pada lampu, ataupun kadang-kadang adalah masalah ECU. Yang tu kena check kemudian. Yang keduanya adalah masalah apa tu namanya, bateri. Bateri anda dah tak mampu menyimpan cas. Dia punya CCA dia dah terlalu rendah, dia punya internal resistance dia terlalu rendah. So aku ada dua alat ni. Internal resistance terlalu tinggi, bukan terlalu rendah. So bila internal resistance terlalu tinggi, anda punya CCA anda akan menurun lah. Selain tu bateri bocor, maknanya dia dah tak boleh nak simpan tenaga. So maknanya by time dia akan release sendiri energi dia tu terlalu cepat, anda tak cukup tenaga untuk start anda punya kereta. So ada dua alat. Satu ni kita panggil bateri, aku panggil lah bateri load tester. Maknanya bateri alat ni kita akan test bateri tu, berapa kapasiti bateri, berapa kemampuan dia untuk start, ataupun yang kita panggil CCA, cool crank ampere. Kita test guna ni. Yang ni multimeter. Okey, yang ni kita nak test parasitic withdrawal. Kita boleh pakai dua cara. Satu clamp, satu lagi kita akan kira voltage drop. So untuk voltage drop, aku tunjukkan dulu. Kita ada dua jadual tau. Jadual ni anda boleh google, boleh download, boleh print. Okey, bergantung pada jenis fuse yang anda pakai. Yang ini pakai fuse standard size ATO, ATC yang besar tu. Kalau untuk Saga VVT, dia pakai mini fuse. Okey, so kita akan ukur dalam unit milliamp. Atas daripada potential difference millivolt, daripada berapa aku tak ingat lah. Aku rasa 1 millivolt voltage drop ke bawah
boleh diabaikan. Biasanya tu alarm sistem semua tu. Tapi kalau atas daripada tu, maknanya arus bocor terlalu besar lah. Maknanya akan mengganggu anda punya sistem. So kita akan kira dia punya potential drop, voltage drop dekat dia punya fuse, dua kaki fuse tu. So katakanlah voltage drop dia adalah 1.9. So fuse yang anda sedang ukur katakanlah 15A. So ni 15A, 1.9, so 415 mA dia punya withdraw dia. Kalau dia katakanlah kita ukur voltage drop 3.1, 15A fuse, so maknanya 677 mA. So ini dah boleh memberi kesan kepada bateri anda lah. So dalam masa beberapa jam, beberapa hari, tenaga bateri anda akan drop lah. Ok, first kita akan ukur dulu ni kesihatan bateri kita. Kalau anda tak ada ni pun boleh skip terus ke lain lah. So ini cara dia. Merah ni pergi ke positif, hitam ke negatif. Kita kasih on. Ok, sepatutnya kat bateri biasanya dia ada tulis berapa CCA bateri anda yang sepatutnya, maknanya dalam spek. Tapi kalau ni brand Asahi, dia tak ada tulis, kena rujuk manual. Tapi aku pun tak ingat. So dalam 400 lebih lah. Kalau dekat brand Amaron, dia ada stiker kat atas. Lain bateri, lain dia punya CCA dia lah, rated dia. So ni dia suruh set CCA dalam spek. Kalau spek anda tulis CCA sepatutnya 500, tulis 500. Kalau 530, 530. Ni aku tak ingat berapa, so aku letak je 400, tak ada masalah. So dia akan test lah, kita tekan OK, dia akan test. Ok, bateri sekarang 12.65 volt, masih ok. Dia tidak bawah 10 volt tanpa load. Lepas tu dia punya internal resistance 12.33 mA. Ok, CCA sekarang diukur adalah 221.2 CCA. Kalau yang rated tadi berapa ikut spek bateri tu, senang kita nak compare lah. Ini sebab aku tulis 400 awal tadi, dia tulis 221, dia terus tulis 60, dia kirakan lah 60% kesihatan bateri. Tapi sebenarnya rated ni tak silap aku 300 lebih lah. Aku pun tak ingat, nanti aku google balik. Ataupun kita google sekejap lah. Google sekejap, kita ukur balik. Ini Asahi NS60S. Kita compare pakai Century lah. Aku tak jumpa lah Asahi punya. So kalau NS60S standard dia CCA dalam 320 hingga 350. Ok, kita off balik. Kita off 320 tadi. So 3 2 nampak 320. ok, dia akan test. ok, so sekarang 12.35 mA internal resistance, 12.61, CCA 219 daripada 320. So dalam 70% lah kesihatan bateri. Ini beli bulan 2 2019, 2 setahun lebih lah. Setahun lebih bateri ni. Ni pun aku nak kena tambah air bateri sekejap lagi. Nak bersihkan karat-karat, tambah air bateri. Tapi tu lain video lah. Ok, so kita dah tahu bateri kita sihat, tak ada masalah.
So kita akan pergi kepada test kedua. Kita akan kira parasitic withdrawal. Okay, sekarang kotak fuse kita ada dua, satu di depan, satu di dalam. Kita akan test ke semua fuse, tapi dalam video ni aku tunjuk kita test kat depan lah. Sebab kita aku tak ada masalah, kita akan buat satu contoh kebocoran arus. Kita akan on satu lampu kecil lah. So caranya mudah. Pergi kepada voltage DC, zero kan. Ok, ni contoh yang tak ada problem. Nampak tu dia ada dua punat tu. Kita sentuh dua-dua satu. So readingnya adalah 0.1 mV. Maknanya voltage drop terlalu kecil lah. 0.1 mV. Kalau kita test tadi fuse 15A, so 22 mA saja. Dia anggap macam tak ada lah. Kalau 0.1 tu biasa problem yang bukan problem lah. Itu kemampuan radas. So kita akan on satu lampu kecil. So lampu kecil kita on. Lampu kecil ni mana fuse dia? Illumination 10A bawah ni kot. Ni kot tak silap aku. Apa 11.9. Plus 11.9 mA. So 11.9 fuse 10A. Terlebih so maknanya memang kebocoran yang besar lah. Sebab kita on lampu memang dipakai besar. Tapi kalau kebocoran biasanya dia tak lebih sampai 10 lah. Kalau lebih tu memang dah teruk sangat. So ini anggaplah 10 mA pada fuse 10A 1348 mA. So maknanya 1.3A. Besar tau, 1.3A tu besar. So kita tahu lah, maknanya kita check satu-satu fuse. Fuse ni ada voltage drop yang besar. Kita tengok macam ni, dia punya lampu ada problem. Kita check dia punya tapak, dia ada short ke, ada bersentuh. Kalau kita tengok kat dalam, fuse yang kebiasaannya dalam, sekejap, kita tutup dulu. Ok, sini kebiasaannya adalah immobilizer, alarm dengan audio. So biasanya check kat situ lah. Situ biasanya ada problem. So check semua fuse, jumpa problem, boleh check. Kalau radio, check radio tu problem. Kalau lampu, check lampu punya problem. So itu cara check parasitic punya tu. Kalau anda punya multimeter boleh clamp pada salah satu wire dekat bateri ni. So anda boleh baca juga reading lah. Tapi yang paling tepat, senang cari adalah cari di fuse box. So kita tahu mana satu yang problem. Ok, selesai. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.